Tuhan besertamu. Inilah Injil menurut Santo Lukas. Sekali peristiwa, Yesus menyampaikan suatu perumpamaan kepada murid-muridnya untuk menegaskan bahawa mereka harus selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Ia berkata, di sebuah kota ada seorang hakim yang tidak takut akan Allah dan tidak menghormati siapapun. Dan di kota itu ada pula seorang janda yang selalu datang kepada hakim itu dan berkata, belalah hakku terhadap lawanku. Beberapa waktu lamanya hakim itu menolak, tetapi kemudian ia berkata dalam hatinya, walaupun aku tidak takut akan Allah dan tidak menghormati siapapun, namun karena janda ini menyusahkan aku, baiklah aku membenarkan dia, supaya ia jangan terus-menerus datang dan akhirnya menyerang aku. Lalu Tuhan berkata, camkanlah perkataan hakim yang lalim itu. Tidakkah Allah akan membenarkan para pilihannya yang siang malam berseru kepadanya? Dan adakah ia mengulur-ulur waktu sebelum menolong mereka? Aku berkata kepadamu, ia akan segera membenarkan mereka. Akan tetapi, jika anak manusia itu datang, adakah ia menemukan iman di bumi? Demikianlah Injil Tuhan Yesus Kristus. Ramai yang berkumpul di gereja ataupun pergi ke misa mahu buat doa. Apakah arti doa ini? Ada banyak jenis. Minggu lalu saya sudah kata ada 4 peringkat ya. Tetapi yang penting juga adalah permintaan. Kita semua suka minta. Minta dalam doa. Tuhan ada kata, minta, ketuk, terus cari, kamu akan dapat. Tetapi bukan semua orang dapat apa yang kamu minta, betul tak? Ada ramai di kalangan kita sudah berputus asa, sudah lama minta Father, tapi saya tak dapat. Ada yang mahu anak, sudah kahwin lama, minta untuk anak tapi masih tak dapat. Ada yang tak dapat kerja, sudah berdoa berbulan-bulan, belum ada doa. Ada yang mahu jodoh pun berdoa. Ada yang sakit, minta Tuhan berkat, menyembuhkan. Mungkin ada yang berputus asa, cakap, saya sudah lama berdoa Father, nampaknya pintu semua tutup. Nampaknya saya tiada jawapan daripada Tuhan. Hari ini kita dibawa ke zaman dahulu, zaman Musa. Daripada Mesir, dia telah mengusir keluar orang-orang Israel. Sekarang memasuk tempat di Kana, di mana Tuhan telah memberi mereka satu tanah yang baru, tanah yang telah dilantik, tanah yang telah dipetik untuk diberi kepada umat baru Israel. Tapi masalahnya adalah dalam perjalanan sudah beberapa tahun sekarang ada problem, ada kemuskilan, ada orang tidak membenarkan mereka melalui tempat ini, yaitu orang-orang Amalekites. Dalam sejarah Kristian ya, Israel, orang-orang Amalekite adalah orang-orang macam satu kampung, sama suku kaum sama Israel. Tetapi Amalekite telah mendirikan satu tanah sendiri dan mereka tahu mereka semua berkuasa di bawah satu raja di tempat itu. Jadi mereka tidak membenarkan orang-orang Israel. Amalekite telah menjadi orang-orang yang berdendam, yang melakukan semua yang jahat. Maka susah untuk Musa sekarang untuk membawa orang-orang Israel melalui tempat ini. Amalekite telah menjadi musuh. Dan adakah Musa berputus asa? Tiada. Bacaan pertama menceritakan
Musa telah berdiri di atas gunung, di mana dia telah suruh Yosua untuk jalan ke depan dan pergi melihat adakah besarnya kumpulan musuh ini, berapa jauh lagi kita perlu pergi, berapa lama lagi kita perlu berperang. Maka bermulalah perang ini, perang berdoa. Musa tidak berputus asa, Musa tidak berletih lesu, Musa tidak rasa jemu-jemu. Bagaimanakah cara Musa berdoa? Dia mengangkat tangan, maksudnya mengangkat tangan menghulur ke Allah Bapa, ke langit. Maka maksud mengangkat tangan adalah berdoa. Tetapi Musa sudah tua, sudah 90, 100 tahun. 90 atau 100 tahun, orang tua berapa lama nak berdoa? Tangannya pun letih, maka bila tangan turun, musuh masuk. Tetapi bila tangan diangkat, terus berdoa, musuh rasa letih. Tetapi ada juga kawan-kawannya, sepupunya Aaron dan dengan Hur, sama-sama meletakkan satu kayu di mana tangannya terus dihulurkan ke atas, menghadap Tuhan dan berdoa. Jadi itulah aksi si Musa itu. Dia mendapat kekuatan sebab tangannya terus ada bersama Tuhan. Doanya terus dipanjatkan ke atas. Dan Tuhan telah memberkati, dan bila harinya senja, maksudnya Musa telah berdoa 1 hari sampai ke matahari yang akan jatuh nanti. Terbenam ya, terbenam, betul tak? Pagi naik, petang terbenam. Betul kan? Terbenam. Betul lah. Yang penting kamu tengok, sampai matahari terbenam, dia telah tidak berputus asa, dia terus berdoa. Kita dibawa ke masa zaman Lukas pula yang baru. Lukas menulis cerita ini 100 tahun selepas kedatangan Yesus. Apakah kemuskilan masyarakat Kristian pada masa itu? 100 tahun selepas kedatangan Yesus, mereka masih menunggu, adakah Yesus akan datang lagi? Yesus yang sudah mati dan bangkit. Kita mahu kehadiran Mesia, sebab kita semua dalam kesakitan. Jadi ada ramai yang berputus asa, ramai yang keluar daripada gereja, ramai yang tidak mahukan jalan penuh dengan iman ini, ramai yang tidak tahu apa jalan iman, ramai yang rasa kecewa. Mereka telah melarikan diri daripada kumpulan masing-masing. Itulah kemuskilan dalam cerita gospel hari ini. Maka Yesus telah mengetahui adanya segelintir orang begini lemah hidup imannya, lemah cara hidup berdoa. Maka dia ceritakan satu perumpamaan orang hakim yang begitu jahat, tidak menghormati Tuhan, tidak menghormati orang, jahat orangnya. Tetapi dalam ceritanya ada seorang yang tiada punya suami, janda. Dia pergi cari hakim, tolonglah saya, setelah hal-hal aku ini, belalah hakku terhadap lawanku, belalah. Ini adalah satu-satunya doa, permintaan. Maka sudah lama dia pergi cari buat permintaan. Orang jahat itu pun kata, hakim kata, kalau saya tidak bela dia, dia akan terus kacau saya. Maka dapatlah, belalah si hakim itu. Maka Yesus kata, kalau si jahat ini tahu bagaimana nak bela dan menolong orang janda itu, bagaimana dengan Tuhan yang baik, yang Maha Esa, yang tahu apa permintaan orangnya, walaupun dia lambat, tetapi dia tidak akan melepaskan peluang ini. Dia akan masih datang untuk menolong. Saudara-saudari yang dikasihi, kita semua berdoa, tetapi
bila kita tiada dengar jawapan, bila ada masa yang begitu panjang dan lambat, bila ada pintu-pintu yang tertutup, susah kita nak tengok laluan, kita terus berputus asa. Tetapi bacaan hari ini menceritakan, jangan berputus asa, selalu bersemangat. Masa yang panjang itu adalah masa untuk kita menyiapkan diri agar kita jangan kecewa, tetapi kuatkan iman kamu. Berjuang. Masa yang lambat itu juga merekakan dalam hati kita cinta kasih kepada Tuhan dan juga iman yang kukuh yang akan menambahkan lagi haluan kamu terhadap Tuhan. Musa tidak pentingkan yang lain, tetapi tangannya terus dihulurkannya ke atas langit. Maka Tuhan datang menolongnya. Jadi hari ini kita buat 3 kesimpulan yang penting. Doa, kalau kamu berdoa, yang pertama, doa adalah senjata yang kita memerlukan hari ini. Senjata yang akan datang untuk membunuh musuh seperti Amalekite yang kita jumpa dalam perjuangan, dalam perjalanan kita menuju ke pangkuan haluan yang baru. Bila-bila masa kamu ambil jalan ke haluan Tuhan, kamu akan di-attack ataupun akan berjumpa dengan ramai musuh. Maka senjata kamu adalah doa. Jangan kamu lupakan berdoa. Doa setiap hari. Doa senantiasa masa. Yang kedua, doa sampai bila, Father? Saya sudah lama, saya sudah cuba try banyak kali. Saya kata, doa seperti Musa sampai senja hari, sampai turun si matahari, sampai matahari terbenam. Bila kita semua lahir, itulah hari matahari naik. Tetapi matahari dalam hidup kamu akan terbenam bila hari kamu mati. Bila kamu meninggal dunia, itulah hari matahari terbenam dalam hidup kamu. Jadi matahari dalam cerita Musa adalah hidup kita semua. Maksudnya, doa sampai matahari terbenam. Artinya adalah doa sampai akhir hayat kamu. Akhir nafas kamu. Terus berdoa. Yang ketiga, biarlah kamu mendirikan dalam hati kamu semangat Musa dan semangat Joshua. Musa adalah mementingkan doa, Joshua mementingkan sikap turun padang, action. Joshua turun padang dan melaksanakan kerja-kerja yang diutuskan. Misi dia. Musa mementingkan doa yang selalu dia panjatkan ke atas Tuhan. Maka doa kalau tiada turun padang tak guna. Kalau kamu turun padang tiada doa tak guna. Jadi kita memerlukan Musa, kita memerlukan Joshua. Maka dua-dua datang dalam cerita bacaan pertama Keluaran. Baru ada arti. Marilah kita terus berjuang, doa. Jangan jemu-jemu, jangan putus asa, tetapi bersemangat.